Berhubung hal perubahan iklim, Datuk Seri Anwar akibat dari perubahan iklim. Kajian terbaru menunjukkan perubahan iklim akibat rapat dengan perubahan iklim dan pemanasan global. 3 lagi masih hilang tertimbus dalam kejadian tanah runtuh jam 2.51 pagi semalam di Kampung Batu 54. Hari kedua operasi mencari dan melamat 3 lagi mangsa masih lagi diteruskan oleh pihak ACR, pasukan mencari dan melamat, seperti mana kita tahu yang melibatkan lebih 200 pasukan menyelamat. Mr. President, scientists have confirmed that the world has just experienced its hottest summer in history. We have heard Secretary General Guterres gravely declare that climate breakdown... Cuaca aneh malam ni. Hati aku rasa tak sedap. Seolah-olah ada benda buruk nak jadi. Tak pernah aku tengok langit dan kilat macam ni. Mana semua orang? Kenapa aku je yang perasan benda ni? Sama macam malam-malam biasa, semua sibuk dengan keseronokan dunia, lupa akan kuasa penguasa langit di atas kita. Asap, seluruh tempat ni tiba-tiba berasap. Aku kena keluar dari sini. Asap dan api dari asteroid yang jatuh tu tukarkan kebanyakan orang jadi zombie. Mereka gelarkannya sebagai The Mist Zombie. Mata mereka bercahaya terang macam api meteor tu. Fizikal mereka boleh bersatu dengan asap. Pak Ngah, Zamri, Nancy, bertahan. Aku yakin korang semua dah bersembunyi dalam bunker yang kita sama-sama bina dulu. Bila sedar aku dah berada di kem tentera di sebuah negeri di kawasan pantai timur. Zamir, kawan prepes aku, yang juga anggota komando Pascal, bawa aku ke sini. Entah macam mana, badan kami imun dari jangkitan virus zombie itu. Menurut mereka, peristiwa ni berlaku di seluruh dunia. Hanya 20% populasi dunia yang selamat. Dengan kelengkapan yang ada, kami bergerak ke destinasi baru. Dengar-dengar, sang penyelamat dari tanah Arab tu dah pun muncul.
voice on its mic. Well, once it was gone, shook off the chains, where lies were drawn, stepped into the light, knew where it spawned. Escaping shadows, I embrace the gleam. With every heartbeat, I follow my dream. On this road anew, with courage, I follow my dream. On this road anew, with courage I team. In my soul's lantern, a bright truth beam. Goodbye to the whispers, the toxic seam. I'm sailing now on a clearer stream. Forward I march towards my beam, following the star that in me is steam. At the break of day by the light supreme, bold shadows fade like a forgotten dream. A journey mine in the daylight, it gleam. In a world anew, I find